Masalah kekurangan bekalan telur di Terengganu dijangka kembali pulih secara berperingkat dalam masa terdekat. Pengarah Pejabat Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Negeri, Charudin Mohd Kia ketika dihubungi RTM bagaimanapun berkata, bekalan telur itu terpaksa dihadkan supaya ianya dapat diagih secara sama rata kepada pembekal di seluruh negeri. Tinjauan RTM mendapati pembekal masih mengehadkan pembelian telur ayam 5 papan kepada orang ramai berbanding 10 papan sebelum ini. Bagaimanapun, pengecualian lebih 5 papan diberi kepada pemborong. Ketika ini, kuantiti telur ayam yang dibekalkan kepada pembekal dihadkan kepada 13,000 papan sahaja setiap minggu. Menurut salah seorang pembekal di Kuala Terengganu, Nur Shaznil Ramli, kekurangan bekalan telur ayam di pasaran memberi impak kepada perniagaannya. Ini kerana hanya satu premis masih beroperasi, manakala empat yang lain ditutup. Paling mendapat permintaan adalah telur ayam grade A dan AA. Setakat ni agak berkuranglah daripada biasa. Biasa kita dalam 7,000, 8,000 tray untuk satu trip. Sekarang cuma 5,000. Dan untuk hari Khamis hanya 3,000 sahaja. Untuk satu minggu, tiga kali trip lah. Hari Ahad, hari Selasa dengan hari Khamis. Untuk Ahad dan Selasa sebanyak 5,000 papan. Dan hari Khamis hanya 3,000 papan sahaja. Kita hak sampai 5 papan je seorang. 5 papan bolehlah. Sebab kita faham dia orang kadang-kadang tu niaga kena makan kan, masak ke panah apa semua tu. Lepas tu toke roti canai apa semua tu memang perlukan bekalan tu. Lepas tu bila walk in macam sini dia limit pada 5 tray je. Untuk pemborong macam kita ni boleh lebih sikit lah. Tapi kita pun ramai customer kita juga. Kompanya dulu kan? Dulu sekarang ni bila dah mutuh macam ni kan, customer yang tak pernah mari kedai pun akan mari. Sebab dia orang cari di mana-mana tak ada telur. Minggu tu dalam 50 saya pakai. Sekarang terpaksa terhadkan lah. Jadi dalam 30 dah dapat 30 pandai-pandai ni. 30 papan seminggu. Kena berjimat lah ni. Pada pembekal daripada Cerah, saya mendapat 1,000 papan 3 kali seminggu ataupun 2 kali seminggu stop. Dalam masa 1 hari atau 2 hari, 1,000 papan habis. Kalau daripada Terengganu, dalam 500 papan untuk sekali saya ambil dan dalam 2 kali seminggu dalam 1,000 papan. Mereka berharap bekalan telur ayam kembali pulih seperti sedia kala, memandangkan ia adalah sumber makanan alternatif selepas kenaikan harga ayam dan ikan di pasaran.